Hey, Assalamualaikum. Okey, yang ini sambung eh. Yang ni tutorial ni untuk macam mana kita nak tukar background belakang ni. Okey. Ini saya buat tutorial yang pendek ni. Okey, first sekali yang ni yang kita dah set up, kita ada kamera, kita ada audio untuk kita punya mic. Lepas tu kita nak ada gambar belakang ni. Okey, contoh saya masukkan gambar dulu. Okey. Okey, saya ulang balik eh. Pergi kat bahagian tambah ni. Okey, bahagian source ni ambil image. Mana ya? Image media image. Okay, nampak. Dia image boleh, video boleh, tapi kita tutorial ni untuk bahagian image, okey. Banyak format boleh masuk, okey. So kita add source. Kita tulis kat sini gambar belakang. Okey. Okay, lepas tu kena browse lah. Kena browse, ambil gambar yang dekat apa-apa gambar lah yang korang nak letak kat belakang tu. Okay. Contoh kita ambil gambar kapal terbang ni. Okay. Okay. Then dia dah okay dah macam ni. Lepas tu done lah. Okay. Okay, nampak? Okay. Kenapa dia kat bahagian depan? Okay. Kenapa dia ada kat bahagian depan? Sebab dia punya order ni. Sebab gambar belakang ni kat belah atas. Okey, jadi kita tarik gambar ni pergi belakang laptop. Nampak? Okey. Jadi dekat belakang laptop tu. Okey. Yang ni pun korang boleh adjust lah. Okey. Jadi kalau ni korang adjust dulu gambar belakang ni. Nak terlebih pun boleh, nak besar macam ni pun boleh. Dia fleksibel. Okey, macam-macam boleh buat eh. Okey. Kita ambil kita punya gambar laptop kamera ni, letak tengah-tengah. Okay. Nak kecil pun boleh, nak besar pun boleh. Okay. Boleh, flexible. Okay, cara nak hilangkan background belakang ni. Kita pergi dekat bahagian laptop ni, bahagian kamera ni. Okay. Right click. Okay. So, right click kat mouse tu. Lepas tu, ambil filter. Okay. Okey, nampak kan? Dia ada filter ni. Okey, ambil bahagian visual preset ni. Okey, tak apa korang ambil ni lah. Okey, nampak? Tambah ni. Maksudnya tambah filter kan? Sekarang ni tak ada apa-apa filter ni. Okey. Tambah filter kat sini. Okey, filter yang hilangkan background belakang tu nama dia Chroma Key. Ini pun saya dapat daripada tutorial ni daripada YouTuber yang lain. Jadi saya pun ambil. Saya buat versi yang mudah sikit lah. Saya buat simple-simple. Okey, Chroma Key eh. Ingat eh, Chroma Key. Nama filter yang nak buang belakang tu nama dia Chroma Key. Okey. Okey, done. Okey, nampak? Dia dah hilang belakang tu. Jadi ni bergantung kita punya quality camera kita tu. Okey. Nampak dia boleh adjust lah. Okay. Smooth tak smooth. Okay. Lain ni saya suka yang macam ni. Jadi korang boleh ajar-ajar lah ikut. Ikut yang mana yang result yang terbaik. Okay. Okay. Apa eh. Lagi hitam lagi clear lah. Okay. Dia bergantung pada kualiti kamera juga. Okay. Lepas dah ajar tu. Sebab dia ambil jenis yang green screen. Dia ada macam sekejap eh, dia tak nampak ni. Eh. Okay, sekejap saya besarkan sikit. Dia ada green, dia ada blue, magenta, custom. Okay, jadi kalau kata belakang ni memang warna hijau, macam contoh beg saya ni warna hijau, ambillah green. Ataupun korang boleh beli yang apa green screen ni belakang tu. Okay, di cover belakang ni. Dan lepas tu dia akan jadi cantik lah. Dia punya background tu. Okay, ni dah setting ni. Dah green screen kan dia. Korang pun dah. Okay, nampak? Nampak? Dia dah, dari belakang ni dah jadi background lain lah. Okay, sebab dia detect warna hijau tu. Akan jadi background lah. Jadi kalau korang pakai warna hijau, dia hilang lah kot. Okay. Okay. Tu saja best saja. Ni simple je. Jadi kalau contoh macam ni, bila dah setting macam ni dah okay. Dia dah automatic save lah ni. Okay, sebab dia dah preset kat sini. Okay, contoh yang macam ni lah.
Ah, dia dah preset siap-siap. Jadi kalau korang nak tukar scene, just tukar macam ni. Ah, okey. Kalau nak patah balik, tak boleh kat sini. Ah, dia boleh set-set kat dia. Ah, okey, senang. Kalau kata korang mengajar ke apa kan, nak perlukan gambar tu, ah, boleh tukar-tukar kan. Okey, kalau macam ni, kalau dah okey, kita punya setting semua dah okey kan. Apa dah login pakai Facebook, ah, boleh terus go live. Dan terus go live. Okey, ni contoh go live. Okay, go live tutorial tukar background. Okay, tukar background, right? Okay, then confirm dan go live. Okay, dan tunggu, right? Okay, dah live dah. Okay, kat sini pun dah ada dia punya ni. Saat dia ni, dia punya masa kat sini. Atau bawah ni kalau untuk endstream lah. Dia sama macam tutorial yang saya yang sebelum ni, yang basic tu setup tu. Yang ni untuk yang macam nak buang background tu. Okay, kat sini lah. Jadi kalau korang contoh lah, yang ni eh. Gambar belakang ni korang alih ke atas, dia akan tutup lah kamera tu. Sebab kamera tu akan jadi sebelah bawah. Jadi korang tarik gambar belakang ni ke belakang kamera. Okey. Belakang audio pun boleh, tak ada masalah. Ya, sebab audio bukan gambar. Okey. Okey, right. Itu sahaja dari saya. Assalamualaikum. Bye bye.